Hai guys, kembali lagi dalam Rasa Flip. Hari ni kita orang nak kongsikan satu resepi berkrim iaitu ayam buttermilk. Kalau cakap je pasal ayam buttermilk ni, korang mesti boleh bayangkan bau dia yang aromatik, rasa dia yang pedas-pedas dan juga lemak berkrim. Jadi, apa tunggu lagi? Jomlah kita mula. Mula-mula untuk ayam goreng, korang masukkan 5 sudu besar tepung goreng serbaguna ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Kemudian, korang masukkan 1/3 cawan air. Korang kacau campuran tersebut sehingga sebati. Masukkan 2 keping dada ayam yang telah dipotong kecil ke dalam campuran. Korang gaul je sampai campuran tadi sebati. Lepas tu, korang panaskan pula minyak dalam kuali. Bila minyak dah panas, korang masukkan pula ayam dan goreng ayam tersebut sehingga garing. Korang kena pastikan adunan tepung serbaguna korang tadi tak terlalu cair. Kalau cair, adunan takkan bersalut dengan ayam. Lepas dah siap goreng, korang angkat dan letak di dalam mangkuk. Untuk kuah buttermilk, korang cairkan 4 sudu besar mentega di dalam kuali. Pastikan korang kacau tau butter tu, kalau tak, lambat cair. Kemudian, korang masukkan 1 biji bawang merah yang telah dihiris, diikuti dengan 3 ulas bawang putih yang telah dihiris juga. Kemudian, korang masukkan 5 biji cili api yang telah dipotong kecil dan 2 tangkai daun kari. Korang tumis bahan-bahan tadi sampailah naik bau. Lepas tu, korang masukkan 1 cawan susu cair. Korang biarkan kuah korang mendidih dan masukkan pula 2 keping keju cheddar. Pastikan korang gaulkan kesemuanya sehinggalah sebati dan pekat. Kalau korang nak tahu, keju cheddar ni untuk memekatkan lagi kuah korang. Setelah itu, korang masukkan pula ayam yang telah digoreng tadi ke dalam kuah dan gaulkan sehingga sebati. Kalau korang sukakan kuah yang pekat, korang masaklah lama lagi. Tapi, kalau korang sukakan kuah yang cair, korang tambahkan air. Ikut selera korang lah. Bila korang dah puas hati dengan masakan korang, korang bolehlah tutupkan api. Yeay, ayam buttermilk kita dah siap. Sedapnya kalau dapat makan ayam buttermilk ni dengan nasi masa panas-panas, kan? Korang bolehlah hidangkan lauk ni dekat family korang ke ataupun korang nak hidangkan dekat tetamu. Selamat mencuba!